Kita berkawan di Facebook. Saya memang mengikuti abang. Macam mana daripada nasi ayam berubah jadi nasi toyo ni? Sebab saya hantu nasi kandar. Ni kira bukan macam nasi ganja, nasi ketum semua tu kan? Ini memang betul kita buat nasi kandar. Resepi sendiri lah. Yes. Dan memang dah keluarga pun orang Penang. Mak saya Cina Muslim. Oh. Jadi itu pasal saya buat nasi ayam bapa. Bapak saya orang Penang. Jadi dua-dua benda yang saya minat. Saya satu lagi pun saya buat nasi kandar. Ayah saya pun orang Penang. Saat ni kena test. Betul ke tak boleh. Banjir ya. Ni kuah apa ni bang? Yang ni kuah ikan, ni kuah kambing, ini kuah sotong, ini kuah daging. Alright. Kalau macam ni berapa ringgit? Macam ni 14. RM14. Okey. Lagi saya bayar. Terima kasih bang.